mantai. Ah, bau nyalah penyembelihan kerbau dan untuk dibagi-bagikan kepada pemegang yang yang share. 83. Assalamualaikum. Hai, saya Fir Rahman. Sekarang ni kita nak pergi sebuah masjid yang usianya mencecah 200 tahun terletak di daerah Rembau di Kampung Penajis Merasau. Saya difahamkan masjid ini adalah masjid yang tertua di daerah Rembau dan juga mempunyai sebuah mimbar yang tertua. Saya sendiri tak sabar nak menghayati masjid Merasau ini. ada satu jarak yang sangat luas saya rasa ini satu-satunya masjid yang lamanya sangat besar kereta boleh parking dengan selesa kemudian saya juga difahamkan tanah pembinaannya itu dipilih tidak jauh daripada sungai sukti pembinaan masjid saya rasa masih lagi sami cuma saya tak fikir ianya sebesar ini saya rasa ianya dari masa ke semasa dibesarkan ubah dia kalau kita perhatikan masih lagi atas dasar pembinaan yang sama struktur ini masih tiga segi dan memuncak tapi kalau kita perhatikan untuk masjid Kariana Rasauni dia punya puncak dia tu macam ada kerawang kawasan tanah masjid ni ada tanah perkuburan kecil alhamdulillah jadi macam biasa ya tuan-tuan dan puan-puan sedangkan kita pergi mesyuarat jumpa orang kita pastikan kita pakai kemas dan bersih kan apatah lagi kita nak masuk ke mana-mana masjid pastikan pakaian kita bersih dan tidak tercemar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi warahmatullah. Allahumma du'a kami. Contohnya berigi kat sini. Tak pasti sama ada dia dipakai lagi atau pun tidak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah selamat datang tuan akhir ke masjid kami Masjid Karya Kampung Narasau. Subhanallah. Jauh, jauh, jauh datang. Terima kasih banyak saya yang berterima kasih. Alhamdulillah. Ah, datang orang kata nak mengenal lah. Nak mengenal supaya kita boleh hayat, kita boleh amati masjid-masjid yang lama ni kan. Ini uh, sebenarnya makam siapa ke? Kalau ikut daripada warga-warga uh, kampung yang terdahulu, maklumkan ini adalah makam dan antara tuan guru tuan guru tuan syekh yang sebelum antaranya tuan syekh tuan guru Abdul Hamid yang bahagian mihrab ni sebenarnya kita hmm. dah dah pindahkan ke belakang ni dulu mihrab dia ha, dia dalam bentuk separa bulatan dan apa ni mimbar ni sebenarnya hmm. berada di ke depan lagi oh, dia berada ke depan faham faham maknanya ha. ini ruang inilah yes. Ya. dia katakan separa bulatan tu mimbar di, di depan ya dia malam ni bila imam tak perlu pakai pembesar suara. Itu menarik tu. Maknanya solat, suara gemar tu. Ya, je. dia solat ni dia baca tu hmm. aa, sampai ke belakang dia. Boleh, boleh dengar. Ah untuk mimbar ni, ni kayu asal. Kalau ikutkan ini mimbar yang um, paling tua aa, di Malaysia ni ada lagi yang oh, di Malaysia. Di Malaysia yang itu 189 tahun penerangan dekat sini daripada uh, siapa tukang yang buat, yeah. tarikh bila dibuat, uh, tarikh bila kemudian tu uh, siapa nama waris kat situ. Tu Syekh Abdul Hamid kat situ. Lepas, saya, belan -belan saya lepas ni. Baca dia ya. dulu tak lepaslah. Saya daripada kecil memang tak keluar pun bandar semua paling dia kerja kat Seremban ni jadi memang maklumlah masjid ni ya. dan kenal semua karya anak maknanya kan pangkat pangkat pada empat tiang utama ni ya tiang seri lah orang kata ya tiang seri masih yang lama ni tiang yang lama ni dia dibuat uh, dengan menggunakan kayu cengal Selek balik Selek lah. balik uh. lah bagi nampak cantik. Bagi kan? nampak kemas. Cuma masjid ni, benaan dia, kot bumbung dia, dia tiga lapis tu. Bumbung dia. Oh, ah, okey. Bumbung. Ni mana lah. Ni lapisan pertama lah. Yes, atas tu ada lagi dua, uh, dua lapis. Jadi kita nampak kalau kita tengok luar kan, mm -hmm. dia ada tiga lapis bumbung tu. Maknanya oh, okay. pun uh, udara tu memang tukang dahulu guys, saya memang ada <laughs> maklum lah Ya. Yeah. Nah, jadi... dia dah memikirkan yeah. benda tu. Dari sudut saiz pintu, saiz tingkap ni pun maknanya original lah kalau difikirkan tentang aliran angin tadi. Ya, yeah, tu. betul. Akhirnya saya nampak juga perigi tu. Macam bentuk perigi lah. Ya, yeah, ya, yeah, yeah. Perigi tu kan? Perigi tu. Ha, jadi masih digunakan? Perigi tu sekarang kita gunakan apa ni? Pam elektrik lah paras saya itu makin lama makin jauh makin bawah. rendah ke bawah makin rendah ke bawah kita nak kena guna timba dengan tali tu ambil kan ah, jadi fah. untuk mengelakkan sebarang kejadian yang tak diingini, mm -hmm. kita tutup nah, pintu aku muda budak tu terjejun ke apa ke kan? ah. daripada masa ke semasa ianya berubah menjadi besar sekarang ni kalau kita tengok kan ah. cuma penambahan di bahagian hadapan ni yang sekarang ni lah daripada pintu, lepas pintu ni tangga hmm. yang pertama ni ah. sampai dekat pagar besi tu grill tu tu penambahan dia ada tempat-tempat dia -tempat tu Yeah. Maknanya dalam kawasan masjid? Ada tempat-tempat dia untuk kita nak solat sunat, solat ajat, kita berdoa. Ada jemaah kunci kan dengan saya. Hmm. Dia pernah uh, berdoa. Ajat dia. Alhamdulillah kebukinan dia tercapai. Imam beritahu lah, minta tolong senyap, tak guru nak mula mengajar sini kan. Minta tolong senyap yang perempuan. Hmm. Sampai dua, tiga kali masih lagi cakap. cakap. Hmm. Ada satu dentuman yang kuat di atas macam maknanya di luar ada atau... di bahagian atas. Bagian atas. baru bahagian atas. Maknanya macam satu warning lah ataupun satu ni kan. Eh. Ha. Semua, semua senyap, senyap sedikit gitulah. Kita pun tak Terkejut. pasti apa ha, tetapi pasti. bunyi tu memberi penegasan bahawa ikutlah jaga tores skema. Masya-Allah. Terima kasih. masjid ni boleh menampung ah ya? boleh menampung jemaah sebanyak uh, 100 100 jemaah lah kalau dicampurkan di ruang luar ni mana kita boleh menampung ke 400 Menjadi tradisi lah di sama ada di masjid di Keriah Remau ni ataupun di Negeri Sembilan ni kebanyakan dia orang bila menyambut puasa tu orang sini panggil memogang nama eh. Memogang tu mana kita nak nyambut puasa biasanya kita adakan acara mantailah. mantai lah. Penyembelihan kerbau dan untuk dibagi-bagikan kepada pemegang yang yang share. Share ini maksudnya masing-masing katakan 100 bahagian kerbau tu dipotong-potong, dibahagikan sama rata 100 share. tapi kami buka share 60 orang sahaja di mana 40 share itu kami gunakan untuk masak-masak untuk majlis malam ini pula. Alhamdulillah hari ini kita berpeluang eh, ditunjukkan oleh masyarakat di masjid sini macam mana acara mantai dijalankan. Mantai dalam dialek Negeri Sembilan yang berarti membantai. Lah. Yang mana acara ini selalunya dibuat sehari sebelum syawal ataupun sehari sebelum Ramadan ataupun ada di antara hari-hari dalam bulan Ramadan itu sendiri. Jadi sekarang ni apa yang saya difahamkan selalunya adalah Uh, segolongan uh, kumpulan yang menyumbang dan akhirnya daging-daging ini selepas mantai dibagikan balik kepada mereka dan kemudian dilelong pula daging tu dan duit lelongan tu barang kali diberi pada pihak masjid ataupun dipulangkan pada mereka yang telah membuat sumbangan tadi. Dan sekarang ni mantai dah habis jalan dah. Sekarang nak melelong ni. Jom ikut saya tengok macam mana dia melelong. 80. 80 81 82 1/2 1/2 Tadi berapa? Lepas? Lapan limon. Tiga kali. Oi, hey, adoi. Oh, untung daging ni. Saya up tadi. Lapan tujuh tak dengar. Ah. Ha. Ini buat dia bok senang <laughs> ni. Teknik melelong ni sebenarnya karakter. Mesti ada peribadi dia yang baik. Maksudnya dia bergaul dengan semua orang. Kenal semua orang. Siapa yang melelong, siapa yang beli tu. Yang sanggup je kenal. Saya catat dia siapa yang yang beli tu. Dia beritahu dan dia punya cara tu menyebabkan orang nak bid lagi, orang nak nak naikkan harga lagi. Maksudnya bukanlah di segi harga tu betul-betul harga pasaran yang dia dapat tu. Harga sebenarnya nak naikkan harga tu nak bersedekah nak infak kat masjid dia. Ha, mungkin harga dia tak sampai pun RM50 yang dia beli tu. Tapi dia sebab dia seronok nak infak kepada masjid, nak hidupkan suasana jadi masing-masing berlumba-lumba menaikkan harga walaupun RM1. 83 Lapan tiga ha, H balik kau Tak Ada, tak ada, tak ada lawannya. 8, 3, 8, 3, 8, 3, 8, 3, tak ada lawannya. Lapan tiga satu kali. Lapan tiga dua kali. Lapan tiga dua kali. Ada lawan tiga kali. Tengani daging-daging yang kami menang tadi itu adalah untuk dipulangkan balik, disetekahkan balik kepada orang-orang masjid, kepada orang-orang kampung. Alhamdulillah antara jasa ataupun sumbangan kecil yang dapat kami buatlah jadi tuan-tuan dan puan-puan untuk anak-anak muda. Jangan lepaskan peluang-peluang macam ni. Terus datang. Support. Kita sokong orang, orang kata apa tak lagi masjid-masjid lama ni. Kita meriah, kita hidupkan lagi. jadi dengan apa ini, dengan kehadiran ramai orang, orang kampung, makin berserilah masjid kita, tempat beribadah kita. Kalau dia dah tengok kita punya suasana lelongan ni, seronok, dia akan lah akan menggantikan yang tua-tua ni, besok dah tak ada. Alhamdulillah hari ni, total Jumlah uh, lelongan yang kami buat adalah 1200 lebih. yang okay, menurut alim ulama dan juga penduduk setempat mereka sependapat uh, bahawa uh, pengasas masjid ini adalah Syekh Abdul Hamid. Keistimewanya okay, masjid ini adalah apabila masjid ini dibina secara bergotong-royong uh, antara jemaah di kawasan masjid tersebut dan juga penduduk setempat. Uh, Reka bentuk masjid ini merupakan gabungan daripada uh, seni bina Inggeris iaitu dalam penggunaan uh, material dia iaitu konkrit dan juga pada binaan um, tiang dan ianya juga melibatkan gabung uh, seni bina uh, Nusantara. Masjid nerasau ini dia dibina oleh tukang daripada Jawa. Bumbung Masjid nerasau dia berbentuk bumbung meru. Terdapatnya sebuah loteng kecil seperti mana juga rumah tradisional Melayu, ianya digunakan untuk menyimpan barang-barang berharga. Uh, atau artifak-artifak bagi bangunan tersebut. Kadangkala -kadang, ianya juga melambangkan kepada status kepada pengasas bangunan tersebut. Pada keseluruhannya, ukiran pada seni bina masjid ini adalah sangat ringkas tetapi terdapatnya uh, dua komponen utama pada masjid yang mempunyai uk ukiran yang sangat unik iaitu pada mimba dan juga tunjuk langit di bumbung masjid. Uh, dikatakan bahawa mimba masjid ini telah uh, dibina oleh seorang tukang daripada Jawa dan ianya telah berusia lebih daripada 100 tahun. Dan um, mimba ini uh, mempunyai motif flora dengan berkonsepkan tebuk, ukiran tebuk tembus. Tunjuk langit bagi masjid ini diperbuat daripada besi. Menurut kajian daripada laporan Masjid Kampung Hulu Melaka, ia menyatakan bahawa tunjuk langit ini pada bahagian atas ini melambangkan Nur Muhammad, manakala pada bahagian bawahnya melambangkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Reka bentuk masjid ini melibatkan beberapa perubahan tetapi perubahannya adalah berlaku di kawasan luar masjid sahaja dan ianya telah dikenal pasti bermula pada tahun 1970-an. Perubahan reka bentuk itu melibatkan seperti pertambahan tiang, pertambahan bumbung, ruangan-ruangan seperti tandas dan juga binaan dapur. Islam tidak menghalang umatnya untuk menghasilkan sesuatu seni bina yang cantik asalkan ianya tidak uh, bercanggah dengan akidah dan juga tahid. Harapan saya supaya seni bina masjid nerassaw ini dikekalkan supaya ianya uh, dapat menjadi bahan rujukan kepada generasi, kepada anak-anak kita pada masa akan datang. ini bulan yang paling istimewa dalam 12 bulan, bulan ini adalah bulan Ramadan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagi tahu kepada kita sebagai permulaan iza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulqat abwabun nar wa suffidatisyayatil. Bila datangnya Ramadan terbuka pintu-pintu syurga dan terkunci pintu-pintu neraka dan para syaitan kena kena tambat kena ikat ketahuilah siapa yang buat jahat dalam bulan Ramadan itu jahat diri dia peluang-peluang untuk kita masuk ke syurga sangat luas yang pertama sekali ibadat puasa itu sendiri apa keistimewaan ibadat puasa ni. Ya Allah, ibadat puasa ialah ibadat yang paling ikhlas kerana Allah. Mana ada orang tahu kita ni puasa ke tak? Mana ada orang tahu? Puasa kita antara kita dengan Allah. Tak ada orang tahu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut pada bahawa Rasulullah seorang yang sangat pemurah Rasulullah suka bersedekah. Tapi datang bulan Ramadan, sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Sedekah Rasulullah di bulan Ramadan jauh lebih hebat daripada bulan-bulan biasa sehingga disebut sedekah Rasulullah di bulan Ramadan seumpama angin yang bertiup. Maka kita kena contohi baginda. Amalan yang hebat dalam bulan Ramadan Kita tiru apa yang Rasulullah buat Puasa kita buat Tadarus Quran kita buat Terawih kita buat Bersedekah kita mesti luar biasa daripada bulan Ramadan Rebuk peluang Ramadan ini Untuk masuk ke pintu-pintu syurga Alhamdulillah Yayasan Budi Ihsan Bergerak Buat kempen Mengajak masyarakat untuk menyumbang khususnya dalam bulan Ramadan untuk kita hidupkan, kita bantu hidupkan masjid-masjid yang terpilih ini. Salah sebuahnya masjid kita ni. Masjid kita ni tiang kita lebih 100 tahun. Pahala yang membenanya yang diupah, yang beli tiang berjalan pahala ini Bagaimana kita pada hari ini? Apa yang kita nak buat supaya pahala kita juga berjalan? Moga-moga Ramadan kali ini menjadi Ramadan yang terbaik dalam hidup kita insya-Allah. Amin. Ya rabbal alamin. Amalan kami Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Walhamdulillahi rabbil Alhamdulillah sekarang ni adalah hari terakhir kami berada di Masjid Kariah Kampung Nerasau. Dan Alhamdulillah juga, sebab setiap kali kami ke masjid-masjid, pihak YBIM sentiasa ada bersama. Menganjurkan majlis-majlis ilmu, memberi sumbangan kepada pihak-pihak yang memerlukan. Dan yang paling best kali, mengundang sesiapa saja, mana-mana pihak untuk datang memeriahkan lagi masjid dan acara yang dianjurkan. InsyaAllah semuanya akan disampaikan dengan baik. Mudah-mudahan pahala kita berterusan. Selain daripada itu, marilah kita beramai gamai seperti mana kita memeriahkan malam-malam Ramadan kita dengan ibadah, marilah kita memeriahkan ruang-ruang ibadah kita sekalipun di siang hari. Hari ini kita berada di Masjid Ngerasau, Rembau Negeri Sembilan. Kami telah menyampaikan sumbangan kepada 50 asnaf dan orang-orang yang memerlukan hasil daripada sumbangan Yayasan Budi Asa Malaysia dan titipan kasih kelolaan Harian Metro. Dan pihak masjid telah memberikan nama-nama orang-orang yang memerlukan kepada kami untuk kami agihkan. Alhamdulillah pada hari ini kita dapat mengagihkan keseluruhan bantuan kepada pihak-pihak yang terlibat. Jadi kami mengajak kepada para penonton bersama-sama dengan kita untuk menghayati masjid-masjid yang telah berusia ratusan tahun ini dan sama-sama kita menyumbang untuk pahala yang berkekalan kita sama-sama menjaga bukan tanggungjawab jabatan kuasa masjid saja masjid ini adalah masjid untuk semua ini adalah rumah Allah dan kita sama-sama menjaga kebersihan masjid ini dan sama-sama memastikan warisan masjid yang lama ini yang banyak kenangannya dapat digunakan pakai dapat digunakan oleh semua jemaah dari tinjauan saya saya diberitahu tentang sejarah struktur pembinaan masjid ini. Saya sedar rupanya dalam setiap struktur pembinaan itu telah juga diambil kira bagaimana nak memperdengarkan dengan jelas suara imam kepada makmum. Ini adalah sesuatu yang kita kena belajar. Dan mungkin kita tak ada beberapa fakta-fakta tertentu tetapi cerita ini terus dari satu generasi ke satu generasi dalam pengetahuan masyarakat setempat. Hanya ingat ke mana saja kita pergi bukan sekadar melihat. Sebaik-baiknya kita menghayat. Assalamualaikum.